Assalamualaikum. Saya Sahidah binti Muhammad dan saya merupakan guru mata pelajaran sains dan saya mengajar mata pelajaran sains tahun 5 di Sekolah Rendah Kebangsaan Macang 2. Tajuk yang akan saya mengajar pada hari ini ialah proses hidup haiwan. Alia, kenapa kamu pakai baju sejuk hari ini? Kerana saya berasa sejuk, cikgu. Kenapa agak-agaknya kamu rasa sejuk? Kerana cuaca yang mendung. Kerana cuaca mendung. Ya, memang kat luar pada hari ini hari hujan. Jadi ke badan kita akan merasa sejuk. Okey, terima kasih Alia. Baik, apakah cara lain yang boleh kita lakukan supaya dapat melindungi badan kita dari rasa sejuk selain daripada memakai baju tebal seperti Alia? Okey, Anik, boleh kamu bagi tahu? Dengan memakai baju yang berlapis. Okey, betul. Kita juga boleh memakai baju yang berlapis. Sama ada dua lapis, pakai lagi satu helai sehingga tiga lapis. Selain daripada manusia, sebenarnya haiwan juga mempunyai cara dia tersendiri untuk melindungi diri daripada cuaca dan juga musuh. Haiwan pun ada musuh. Dan terdapat juga haiwan yang hidup di kawasan-kawasan yang sejuk ataupun kawasan yang beriklim panas. Adakah kamu tahu bagaimana cara haiwan tersebut melindungi diri dia daripada cuaca yang melampau itu? Saya mengaitkan aktiviti harian yang melibatkan keadaan murid pada situasi-situasi persekitaran di mana terdapat seorang murid di dalam kelas yang berada dalam kesejukan dan di situ saya bertanyakan pada murid tersebut kenapa beliau demikian. Kemudian saya akan mengaitkan jawapan murid kepada topik yang akan diajar pada hari ini. Okey, sebelum kamu memberikan jawapan kepada cikgu, cikgu mahu kamu semua perhatikan apa yang disiarkan, yang ditunjukkan di dalam video yang telah cikgu sediakan. Baik, cikgu nak kamu semua menghadap ke TV. Okey, perhatikan. Penguin adalah sejenis burung yang hidup di kawasan cuaca sejuk yang melampau. Ini adalah anjing laut. Ia mempunyai bulu tebal yang memerangkap udara untuk mengekalkan kepanasan badan. Ia juga mempunyai telinga yang kecil untuk melindunginya daripada kehilangan haba. Haiwan seperti singa laut bersaiz besar serta mempunyai lapisan lemak yang tebal. Haiwan seperti walrus juga mempunyai lapisan lemak yang tebal. Lapisan lemak yang tebal itu dikenali sebagai blubber di bawah kulit untuk mengekalkan kepanasan badan. Beruang kutub turut mempunyai lapisan lemak tebal atau dikenali sebagai blubber. Ia berfungsi sebagai stor makanan ketika ketiadaan makanan. Beruang kutub adalah haiwan yang besar. Berat seekor beruang kutub jantan boleh mencecah 700 kilogram. Ini adalah musang Arctic. Ia mempunyai bulu yang tebal serta saiz telinga yang kecil. Haiwan seperti kambing birbiri menunjukkan ciri-ciri bulu tebal yang sama. Terdapat banyak jenis kambing birbiri seperti Mufflon dan Wiltshire Horn. Sesetengah haiwan berhibernasi untuk menjimatkan tenaga. Sesetengah haiwan pula bermigrasi atau berpindah ke tempat lain untuk mengelak daripada cuaca sejuk. Misalnya burung. Baik. Faham tak apa yang terdapat yang diceritakan di dalam video tu? Okey, dalam video tu ada dinyatakan tentang ciri-ciri dan tingkah laku haiwan bagi melindungi diri daripada cuaca melampau. Dalam video tu cuaca di mana? Di kawasan yang sejuk iaitu di mana bangun Natasha?
Di kawasan Kutub Utara. Di Kutub Utara, betul. Itu ialah di kawasan Kutub Utara. Baik, dalam video tadi, siapa boleh nyatakan salah satu ciri bagi haiwan untuk melindungi diri dia daripada cuaca sejuk? Okey, bagus. Lapisan lemak yang tebal. Lapisan lemak. Contohnya? Contoh haiwan? Penguin. Baik, kenapa penguin mempunyai lapisan lemak yang tebal? Bagaimana cara dia dapat melindungi badan dia daripada cuaca yang sejuk? Lapisan lemak yang tebal boleh memerangkap haba. Dengar kat tadi ada dinyatakan lapisan lemak tebal boleh memerangkap haba. Baik, cikgu akan tunjuk. Baik, ciri-ciri khas. Okey, perhatikan depan. Ciri-ciri khas bagi haiwan melindungi diri daripada cuaca. Yang pertama, mempunyai bulu tebal. Contoh? Beruang. Bagus. Yang kedua, lapisan lemak. Okey. Yang ketiga, berhibernasi. Apakah maksud berhibernasi? Syasha, boleh kamu beritahu apakah maksud berhibernasi? Tidur yang panjang. Tidur yang panjang semasa musim sejuk. Dia menyimpan tenaga. Okey, duduk. Okey, seterusnya ialah bermigrasi. Okey, seterusnya berendam dalam lumpur. Kalau dalam video tadi tidak dinyatakan, haiwan juga boleh berendam dalam lumpur. Apakah haiwan yang mempunyai ciri seperti berendam dalam lumpur? Ini bagi cuaca yang sejuk atau cuaca panas? Panas. Cuaca panas. Haiwan yang berendam dalam lumpur ialah haiwan yang tinggal di kawasan panas, beriklim panas. Contoh? Apakah haiwan yang berendam dalam lumpur? Badak sumbu. Okey, duduk. Baik, seterusnya ialah mempunyai bonggol. Bonggol ni pun bagi haiwan yang tinggal di kawasan beriklim panas. Contoh? Unta. Okey, itu adalah ciri-ciri khas haiwan. Apakah tujuan haiwan berbulu tebal? Bulu yang tebal ini bertindak seperti selimut untuk memerangkap lapisan udara yang akan menghalang haba terbebas ke persekitaran. Contohnya beruang kutub musang. Seterusnya lapisan lemak yang tebal. Singa laut, walrus, ikan paus dan penguin mempunyai lapisan lemak yang tebal di bawah kulit. Lapisan lemak ini berfungsi sebagai penebat haba untuk mengurangkan kehilangan haba persekitaran. Okey, yang ini tadi berhibernasi. Iaitu haiwan akan tidur sepanjang musim sejuk untuk mengurangkan penggunaan tenaga. Contohnya beruang. Ular. Ular ni dia akan duduk tinggal di dalam gua. Yang ini bermigrasi atau berhijrah. Okay, sebelum ketibaan musim sejuk, sesetengah haiwan seperti burung layang-layang dan angsa akan berhijrah ke kawasan yang lebih panas. Okay, dalam gambar ni dia ada selain daripada yang dinyatakan tadi. Ni ada gambar apa dia ni? Angsa. Burung layang-layang. Ini yang kamu nyatakan tadi, haiwan yang berbonggol iaitu unta mempunyai bonggol pada belakangnya untuk menyimpan makanan dan air bagi membolehkannya hidup di gurun yang sangat panas dan kering. Unta. Seterusnya, haiwan merendamkan badan dia di dalam lumpur iaitu berkubang dalam lumpur semasa cuaca panas. Ni. Badak. Okey, sesetengah juga haiwan mempunyai telinga yang panjang.
Ciri ini boleh membolehkan haba terbebas daripada badan dengan mudah. Pernah kamu tengok haiwan yang mempunyai telinga yang panjang? Okey, cikgu akan tunjuk. Apakah haiwan yang bertelinga panjang? Okey, apa dia ni? Musang. Okey, betul. Ini ialah musang gurun. Musang gurun mempunyai telinga yang panjang. Ya. Seterusnya ialah menyorok. Kebanyakan haiwan akan menyorok di tempat teduh atau di dalam lubang untuk melindungi diri daripada cuaca yang panas. Okay, baiklah murid-murid, sebentar tadi kamu telah melihat dua video yang menunjukkan tentang ciri-ciri haiwan melindungi diri daripada musuh dan cuaca yang melampau. Sekarang ini kita akan membuat satu permainan, iaitu permainan kotak beracun. Cikgu mahu kamu semua berada dalam bulatan untuk membuat permainan ini. Boleh tak? Boleh. Okey, sekarang cuma berdiri dan buat bulatan di belakang kelas. Okay, baiklah murid-murid, sekarang kita akan mulakan permainan kita. Okay, passing, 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 passing. Okey, siapa? Okey, Amalin. Amalin pergi ke kotak depan. Okey, ambilkan satu haiwan. Okey, Amalin. Ceritakan tentang haiwan itu. Saya mendapat seekor haiwan panda. Beruang panda. Okey, nyatakan ciri-ciri beruang panda. Ciri-ciri beruang panda ialah berbulu tebal. Lagi? Lapisan lemak. Apakah fungsi bulu tebal bagi beruang? Untuk melindungi diri daripada cuaca yang melampau. Okey, betul tak? Betul. Amalin, boleh masuk ke tempat awak, boleh duduk. Cepat, cepat, cepat. Pasing, pasing, pasing. Nyanyi, boleh nyanyi. Okey, sikit. Cepat. Okey, Alia. Datang ke depan, ambilkan satu haiwan. Cantik. Baik, Alia. Apakah haiwan ni kamu dapat? Saya mendapat haiwan yang bernama penguin. Okey, nyatakan ciri-ciri penguin bagi melindungi diri daripada cuaca ataupun musuh. Penguin mempunyai lapisan lemak dan kulit yang tebal. Okey, bagus. Penguin mempunyai lapisan lemak yang tebal. Jadi penguin dapat memerangkap, lapisan tebal tu akan dapat memerangkap haba dan melindungi diri daripada kesejukan. Baik, terima kasih Alia, masuk. Passing. Nyanyi sikit, kuat lagu. Siapa pandai nyanyi? Nyanyi sekali. Okay, bangun, Mai Sarah. Okey, Mai Sarah, nyatakan apakah haiwan yang kamu dapat dan nyatakan ciri-ciri bagi haiwan tersebut. Saya mendapat kura-kura. Ciri-ciri khas bagi haiwan tersebut ialah bercangkerang keras. Okey, sekejap. Betul ke kura-kura tu? Cuba tengok betul-betul. Apa dia tu? Cuba tengok betul-betul. Penyu. Penyu. Okey, nyatakan ciri-ciri penyu. Mempunyai cangkerang yang keras. Okey, bagaimana cara penyu melindungi diri dia? Memasukkan kepala ke dalam cangkerang. Okey, betul. Penyu akan masukkan kepala ke dalam cangkerang. Okey, terima kasih, Mak Sarah. Boleh duduk.
Okay, di sini setiap murid akan berada dalam bulatan kecil dan saya akan memainkan muzik supaya murid-murid akan berasa seronok di dalam permainan mereka. Kemudian setelah muzik dihentikan, murid akan mengambil satu haiwan di dalam kotak tersebut. Kemudian murid akan menyatakan apakah ciri yang terdapat pada haiwan tersebut. Di sini saya boleh lihat apakah perkara yang mereka lihat di dalam video tadi. Murid boleh nyatakan semula berdasarkan haiwan yang mereka ambil. Okey, sekarang cikgu mahu kamu semua melakukan aktiviti membuat haiwan imaginasi. Okey, cikgu mahu kamu fikir haiwan imaginasi yang kamu mahu bina itu, kamu mahu buat mestilah berdasarkan pada ciri-ciri yang terdapat dalam video yang kamu tonton tadi. Sama ada haiwan kamu tu tinggal di kawasan kutub ataupun kawasan yang bercuaca panas. Baik, di sini cikgu sediakan peralatan bagi membina haiwan imaginasi. Okey, ketua kumpulan datang ke hadapan dan dapatkan peralatan yang cikgu sediakan. Baik, sekarang keluarkan semua barang-barang dan cikgu mahu kamu membina haiwan imaginasi kamu. Okey, sekarang boleh mulakan buat. Aktiviti yang ketiga ialah aktiviti membuat haiwan imaginasi. Okay, setiap kumpulan akan mereka cipta haiwan imaginasi berdasarkan kreativiti mereka masing-masing. Di dalam aktiviti mereka cipta haiwan ini, murid akan mencipta haiwan berdasarkan haiwan yang tinggal di kawasan kutub dan haiwan yang tinggal di kawasan gurun. Baik murid-murid, adakah kamu semua telah siap membuat haiwan imaginasi masing-masing? Okey, sekarang cikgu mahu setiap kumpulan akan keluar ke hadapan untuk menceritakan tentang haiwan imaginasi. Okey, kumpulan mana yang akan mulakan dulu? Okey, bagus. Kumpulan D. Okey, keluar ke depan. Bawa haiwan imaginasi kamu. Okey, sekarang ceritakan tentang haiwan. Assalamualaikum. Kami dari kumpulan D ingin membentangkan hasil kerja kami. Haiwan yang kami reka ini diberi nama Elan. Elan tinggal di tempat sejuk di kutub utara. Elan mempunyai sesungut. Sesungut Elan dapat mengesan makanan yang berada jauh. Badan Elan pula diliputi oleh bulu yang tebal untuk melindunginya daripada cuaca sejuk yang melampau. Elan juga mempunyai telinga yang besar. Telinga yang besar dapat mendengar keberadaan musuh dari jarak yang jauh. Ia juga mempunyai paruh. Paruhnya dapat menyerang musuh dengan mudah. Matanya yang besar dan berwarna merah berfungsi untuk menakutkan musuh dan dapat melihat musuh dari jarak jauh. Sekian, terima kasih. Okey, bagi tepukan pada kumpulan D. Haiwan yang dibuat dinamakan Elan. Okey, bagus kumpulan D. Sekarang cikgu mahu jemput satu lagi kumpulan untuk membentangkan haiwan imaginasi. Okey. Cikgu jemput kumpulan C ke hadapan kelas untuk membentangkan hasil perbincangan. Okey. Assalamualaikum. Kami dari kumpulan C. Nama haiwan imaginasi kumpulan kami ialah Perry. Perry mempunyai duri yang tajam untuk menyerang musuh. Perry juga mempunyai sayap yang besar untuk terbang melarikan diri daripada musuh. Perry mempunyai pandangan yang sangat tajam untuk melihat tempat yang jauh. Perry mempunyai gigi yang sangat tajam untuk menggigit sesuatu yang keras. Dan mempunyai tanduk yang tajam untuk menyerang musuh. Sekian, terima kasih.
Dah kita terang. Pelajar tu diminta datang ke hadapan supaya mereka dapat memberanikan diri menghadapi situasi di hadapan kelas. Dan seterusnya, mereka akan menceritakan tentang apakah ciri-ciri, sifat-sifat yang ada pada haiwan tersebut berdasarkan cuaca tempat tinggal haiwan tersebut. Baiklah, kamu semua telah berjaya menyiapkan haiwan imaginasi. Okey, beri tepukan untuk diri kamu sendiri. Baik, sebelum kita menamatkan sesi pembelajaran hari ini, cikgu ingin mengulangkan semula apakah ciri-ciri yang terdapat pada haiwan bagi melindungi diri daripada musuh dan cuaca. Okey, cikgu mahu setiap orang boleh nyatakan apakah ciri-ciri yang terdapat pada haiwan. Yang haiwan yang pertama, apakah ciri-ciri yang terdapat pada beruang panda? Okey, Farha, boleh kamu nyatakan? Mempunyai bulu yang tebal. Okey, bagus. Mempunyai bulu yang tebal. Tumpukan. Okey, yang seterusnya, apakah ciri yang terdapat pada unta? Syafika. Mempunyai bonggol. Bonggol yang besar. Okey, bagus. Duduk. Baik, cikgu harap kamu semua telah mengetahui apakah ciri-ciri yang terdapat pada haiwan bagi melindungi diri daripada cuaca dan musuh. Okey, sekian untuk hari ini. Terima kasih. Pada hari ini, saya sangat merasa seronok apabila melihat murid-murid saya telah berjaya mereka satu objek atau binatang berdasarkan kreativiti dan inovasi mereka sendiri.